Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala. Alhamdulillah, kita melanjutkan syukur yang sebanyak-banyak kepada Allah karena masih lagi berada dalam situasi Ramadan. Saya telah dihubungi oleh pihak Rusia program Tazkirah Ramadan ini untuk mengisi slot pada hari ini kerana ada masalah teknikal sedikit, ya. Justru dalam kesempatan yang ada ini saya akan menyebut beberapa perkara sebagai peringatan untuk kita semua. Sebelum ini pun kita telah menyebut yang bulan Ramadan adalah satu musim yang sangat istimewa yang dikurniakan kepada kita umat Islam. Dan kita sangat syukur atas peluang itu dan bertekad dan berazam dengan sesungguhnya untuk menggunakan segala peluang yang ada dan berebut segala peluang yang ada itu untuk diisi dengan sebaik-baiknya. Semalam saya telah berbincang dengan rakan-rakan yang berada di luar negara melalui program online, ya, mengenai isu yang berkaitan dengan penghayatan Ramadan, ya. Tajuk yang diberikan sejauh mana penghayatan kita terhadap Ramadan. Saya antara lain menyebut penghayatan itu adalah perkara yang tidak mudah diukur, ya. Setelah kita melihat secara overall daripada awal hingga akhir, baru kita tahu, ya, sejauh mana penghayatan, sama ada kita menghayati atau tak. Cuma azamnya kita berusaha untuk mengambil kesempatan daripada peluang yang ada, ya. Sebab ibadat ataupun amal soleh ini dia berkesinambungan, ya. Di samping itu dia juga merupakan penghapusan dan pembersihan, ya. Melalui ibadat, kesalahan-kesalahan yang kita buat akan dihapuskan. Sebab itulah kita jumpa hadis di mana Nabi SAW telah menyebut as-salawatul khams, ya. Semayang 5 waktu. Antara satu solat dengan satu solat, dia akan menghapuskan kesalahan-kesalahan yang berlaku di antara keduanya. Al-jum'atu ilal jum'ati, satu Jumaat ke Jumaat yang berikut. Kalau kita buat silap, dia juga menghapuskan sembahyang Jumaat hari Jumaat ini dan hari Jumaat minggu depan, terpadam segala kesalahan yang kita buat. Dan yang disebut juga ialah wa Ramadan ila Ramadan, ya. Satu Ramadan ke Ramadan yang berikut, ya. Mukaffiratun ma bainahum, penghapus kepada kesalahan yang berlaku di antara kedua-duanya, ya. Izajtanabatil kabair, dengan syarat dia menjauhi dosa-dosa besar. Jadi Ramadan adalah tempoh untuk kita membersihkan, peluang untuk membersihkan, ya, daripada bebanan-bebanan kesalahan dan masalah yang kita tanggung selama ini. Dan kita dianjurkan sangat-sangat supaya menghayatinya. Dan contoh yang ada di hadapan kita, iaitu junjungan Rasul SAW, menjadi contoh yang terbaik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Selepasnya adalah para sahabat. Cerminan para sahabat ialah Nabi SAW, ya. Jadi mereka itu menjadi cermin pula kepada kita, ya.
Bagaimana salafus soleh dulu menghayati Ramadan? Masya-Allah, ya. Ini yang saya cadang juga nak selitkan dalam perbincangan kita pada kesempatan petang ini, ya. Jadi penghayatan Ramadan itu terhenti kepada penghayatan kita terhadap amalan-amalan yang dikaitkan pula dengan Ramadan, ya. Antaranya ialah Al-Quranul Karim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan ini ialah bulan di mana diturunkan Al-Quran. Untuk apa diturunkan? Hudan linnas, untuk menjadi panduan dan petunjuk kepada manusia. Wa bayyinat, dan keterangan-keterangan untuk manusia, wal furqan, dan pemisah di antara yang benar dengan yang tidak benar. Ini Al-Quran. Dan apabila sebut saya penghayatan Ramadan, ia dinilai melalui qiraatul Quran. Sejauh mana pula kita mendampingi Al-Quran di sepanjang Ramadan. Sejauh mana kita mendampingi Al-Quran dengan pertamanya qiraatul Quran, baca Al-Quran, dan tilawatul Quran, tilawah Al-Quran, serta tadabbur maknanya, ya. Baca, tilawah dekat-dekat tu, dan tadabbur maknanya, dan tafakkur, ya, dengan hukum hakam yang ada di dalam Al-Quran itu, ya. Ini bila sebut saja Quran dengan kehidupan umat Islam, ya. Sudahlah bulan Ramadan adalah bulan Quran. Jadi selayaknya sebagai seorang yang beriman, kita memperbanyakkan membaca Al-Quran itu di sepanjang Ramadan, ya, dan sepanjang masa juga. Ditingkatkan lagi bila masuk bulan Ramadan, ya. Generasi awal dulu para salafus soleh memberi perhatian yang begitu istimewa, ya, memberi perhatian yang berat kepada Al-Quranul Karim. Nabi kita SAW bertadarus bersama-sama dengan Jibril AS setiap Ramadan. Generasi awal dulu, para sahabat, kita dapat tahu begitu erat hubungan mereka dengan Al-Quranul Karim, ya. Sayyidina Umar dikatakan membaca Quran ma tasya', semaunya, tak ada pilih-pilih, ya. Sayyidina Utsman dikatakan dalam satu riwayat boleh khatam kulla yaumin marrah, setiap hari sekali, ya. Itu athar yang sampai kepada kita, menggambarkan perhatian dan keprihatinan generasi awal ini terhadap Al-Quran. Ada pula generasi salaf dulu boleh khatam dengan qiyam Ramadan fi kulli salasilayan, pada sekali selepas 3 malam boleh khatam sekali, ya. Masya Allah. Dan ramai lagi lah di kalangan generasi awal dulu yang yang begitu terkenal dengan interaksi mereka dengan kitab suci Al-Quran. Bahkan dikatakan Al-Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaih, pada bulan Ramadan dia boleh khatam sebanyak 60 kali khatam, ya. Sufyan As-Sauri bila masuk saja bulan Ramadan, tinggal semua betul-betul ibadat yang sunat yang lain untuk tumpu dan fokus pada Al-Quranul Karim. Itu berkaitan dengan baca Quran sebagai penghayatan Ramadan. Yang kedua, termasuk juga dalam penghayatan Ramadan ini ialah qiyam Ramadan. Nabi bersabda, man qama Ramadan, sesiapa yang melakukan qiyam Ramadan, ya, menghidupkan Ramadan itu melalui qiyamnya, ya. Jadi bulan Ramadan sudah jadi kembar Syahrus Siyam wal Qiyam, ya. Dia adalah bulan qiyam dan juga bulan
puasa, qiyam, siam dan puasa dan qiyam, ya. Dan ia merupakan masa hari-hari yang bernilai, yang begitu berharga, untuk kita hayati, ya. Nabi kita SAW menyebut man qama Ramadan, kita dah sebut tadi, sesiapa yang qiyam Ramadan imanan wa ihtisaban, dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, ya. Dalam menceritakan mengenai ibadur rahman, di antara sifat mereka juga ialah alladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, berada pada waktu malam dengan keadaan banyak bersujud dan banyak qiyam. Ini merujuk kepada qiyam. Kalau qiyam bukan Ramadan, qiyamul lail biasa, dan kalau masuk dalam bulan Ramadan, ia merujuk kepada qiyam Ramadan. Jadi qiyamul lail adalah merupakan juwadah para salihin dan para rasul-rasul, ya. Nabi SAW seperti mana yang disebut oleh isterinya Ummul Mukminin Aisyah kata, jangan kamu tinggalkan qiyam, sebab Nabi SAW tidak pernah meninggalkan qiyam, ya. Jadi ini juga penghayatan yang perlu, bahkan selayaknya untuk kita hayati dalam menghidupkan Ramadan kita. Itu yang berkaitan dengan qiyam, ya. 2. Yang ketiga, satu lagi yang dikaitkan dengan penghayatan Ramadan ialah as-sadaqah, infak Ramadan, ya. Kita sempurna Ramadan itu tanpa disertakan dengan infak Ramadan, ya. Jadi bila masuk saja bulan Ramadan, selayaknya dan sewajarnya kita memperbanyakkan infak kita, dan mengagihkan kepada mereka-mereka yang memerlukan, antaranya fakir, miskin, anak yatim, termasuk juga satu lagi skim yang telah saya sebut sebelum ini, iaitu taftir as-saim, menyediakan juwadah untuk mereka yang berpuasa ini dapat berbuka dengan juwadah yang kita sediakan, ya. Ini juga termasuk dalam infak Ramadan, ya. Jadi sebab itulah lain-lain lagi, antaranya kelebihannya sangat besar, pahalanya juga sangat besar. Jadi selayaknya sebagai seorang yang berpuasa mengambil peluang itu, mengikut jejak langkah yang telah ditunjukkan kepada kita oleh Rasul junjungan yang dikenali sebagai ajwadun nas, lelaki atau orang yang paling pemurah dan dermawan, ya. Dan kedermawanan Nabi SAW itu lebih-lebih lagi lah apabila masuk ke bulan Ramadan, ya. Jadi sebab itulah makanya sedekah, banyaknya sedekah Nabi itu dikatakan berkaitan dengan 3 perkara. Yang pertama, kerana sempurna Ramadan yang disediakan gandaan pahala, ya. Baginda SAW mendekatkan diri dengan Allah Ta'ala dengan memperbanyakkan amalan baik dan mendapat gandaan pahala, terutamanya pada bulan Ramadan. Yang keduanya, kerana baginda SAW banyak membaca Quran, dan di antara ayat yang tak jemu-jemu dibaca ialah ayat yang mendorong dan merangsang kita supaya berinfak, ya. Banyak ayat yang mendorong berinfak pada jalan Allah, ya. Tidak gelojoh dengan dunia, zuhud dengan dunia, fokus dan mengarahkan diri kita untuk kehidupan akhirat. Inilah yang menyebabkan dia menggerakkan perkara tersebut dengan memperbanyakkan infaknya, ya. Dan yang ketiganya, baginda SAW bertemu dengan ketua sekalian malaikat itu Jibril alaihissalam setiap Ramadan, dan bertemu bersama-sama. Jadi Nabi bersama-sama dengan Jibril. Jadi pertemuan itu dianggap sebagai pertemuan kalangan solihin. Dan bila bertemu dengan orang soleh, maka bertambahlah keimanannya, dan bila iman bertambah, ini akan mendorong manusia kepada ketaatan
Ini juga mendorong Nabi kita SAW memperbanyakkan infaknya di bulan Ramadan, ya. Dan satu lagi yang berkesempatan lah, ya. Kita yang jauh ni mungkin agak susah sikit, tapi tidak menghalanglah kalau mampu, iaitu apa yang disebut sebagai umrah Ramadan. Kelebihannya sangat utama. Nabi kita SAW pernah menasihatkan, ya, limra'atin minal ansar ma mana'aka an minta maaf, Nabi kata dalam satu hadis, fa iza kana ramadan i'tamiri, ya, bila masuk saja bulan Ramadan berumrahlah kamu, fa inna umrah fi Ramadan hujjatun, ya, pahala untuk umrah bulan Ramadan ini diberi ganjaran seperti ganjaran haji. Bahkan dalam riwayat Bukhari, fa inna umratu fi Ramadan taqdi hujjat ma'i, ya, semacam Nabi kata berhaji bersama-sama dengan dia. Jadi bagi rakan-rakan yang berkelapangan dan berkemampuan, digalakkan sangat-sangat supaya menghayati Ramadan itu melalui umrah Ramadan. Berikutnya termasuk juga dalam penghayatan Ramadan ialah sunnah iktikaf, yang saya rasa saya tidak berhasrat untuk menceritanya lebih panjang, dan ini adalah amalan yang dilakukan oleh Nabi terutamanya di 10 terakhir Ramadan. 10 terakhir pula dikaitkan pula dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar pula lebih baik daripada 1000 bulan. Dan kita dianjurkan supaya mencari-cari dan mengintai-intai Lailatul Qadar itu di 10 yang terakhir. Jadi kena sangat dan molek sangat apabila digabungkan sekali dengan sunnah iktikaf di 10 terakhir itu dan dikaitkan dengan ibadat dengan Lailatul Qadar, ya. Masya Allah. Jadi ini termasuk juga dalam penghayatan Ramadan. Dan satu lagi di antara perkara yang sepatutnya kita isi di sepanjang Ramadan ini ialah dengan memperbanyakkan amalan-amalan soleh yang biasa yang kita buat. Antaranya 3 perkara yang taklah payah sangat, boleh kita semua buat. Apa dia? Antaranya 3 perkara: doa, zikir dan istighfar. Ini adalah sebagai cara bagaimana kita nak menghayati masa-masa sepanjang Ramadan kita. Doa, Nabi kata berdoalah, Nabi menggalakkan kita berdoa. Nabi kata 3 golongan la turaddu da'watuhum, yang tidak akan ditolak doa mereka, antaranya as-saim hatta yuftir, orang yang berpuasa sehingga berbuka. Banyakkanlah berdoa. Masa inilah kita nak mendekatkan diri dengan Allah. Apalagi dalam hadis yang sahih, di bulan Ramadan ini tuftah abwaabas sama, pintu langit telah dibuka seluas-luasnya. Jadi hubungan kita langsung dengan Allah Ta'ala. Berdoalah banyak-banyak, berzikirlah banyak-banyak. Banyak kitab-kitab, buku-buku zikir yang telah ditulis oleh ulama-ulama lampau, termasuk juga ulama-ulama semasa, yang boleh kita jadikan panduan dalam menghayati amalan zikir di bulan Ramadan ini. Dan juga beristighfar kepada Allah Ta'ala yang dikaitkan dengan taubat. Semalam kita dah sebut, taubat ini bukan dikaitkan dengan Ramadan saja, tapi dia adalah sepanjang masa. Dan mudah-mudahan dengan sedikit peringatan yang boleh saya sampaikan pada kesempatan ini, pada petang ini, dapat pertama memperingatkan saya, dan saya panjangkan apa yang saya sebut ini kepada semua sahabat-sahabat yang berada di luar. Mudah-mudahan ada manfaatnya daripada saya dan untuk kita kongsi bersama-sama. Setakat itu saja. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.